Berjumpa lagi kita dalam ruangan e-tution. Bagaimanakah dengan kesihatan adik-adik? Harap-harap semuanya sihat. Kalau kita inginkan kesihatan yang baik, jaga kebersihan dan amalkan gaya hidup sihat. Janganlah kita jadi seperti di dalam gambar ini. Pastinya adik-adik tidak bersikap pengotor seperti sebahagian kecil pengunjung taman ini. Sudahkah adik-adik bersedia untuk pelajaran pada hari ini? Oh, sudah? Bagus adik-adik. Jangan lupa sediakan pen dan buku nota. Kak Kiki syorkan supaya adik-adik sediakan sebuah buku nota untuk mencatat isi pelajaran dalam ruangan ini. Tentu adik-adik ingat tentang pelajaran kita yang lalu, iaitu golongan kata nama am. Kalau ada am, tentu ada khasnya. Hari ini kita lihat pula jenis kata nama seterusnya, iaitu kata nama khas. Tatam, manjanya anak kucing ini. Anak kucing ini Kak Kiki jumpa tadi. Kak Kiki namakan Tatam kerana seluruh badannya berbulu hitam. Kucing ialah nama am dan Tatam ialah nama khas. Di sekolah, nama am adik-adik ialah murid-murid. Apa pula nama khas adik-adik? Siti Aminah, Abdul Azim, Mark Anthony. Oh, bagus. Sedap nama khas adik-adik ya. Apa pula nama guru adik-adik? Guru ialah nama am. Nama sebenar guru ialah nama khas. Contohnya, Josephine, Margaret, Muhammad Ali dan sebagainya. Oh ya adik-adik, kalau sebut nama guru, mesti didahului gelaran kehormat. Contohnya, Puan Josephine, Cikgu Margaret, Encik Muhammad Ali. Jangan panggil nama saja. Itu kurang adab namanya. Kata nama khas ialah perkataan yang memberi nama khusus kepada orang, haiwan, tumbuh-tumbuhan, benda, perkara, institusi, bangsa, bahasa, pangkat dan sebagainya. Cuba adik-adik lihat visual. Apakah nama tempat itu? Ya, taman. Taman ialah nama am. Cuba lihat pula papan tanda. Itu ialah nama khas taman, iaitu Taman Tasik Permaisuri. Kata nama khas dibahagi kepada dua kumpulan, iaitu kata nama khas hidup dan kata nama khas tak hidup. Kata nama khas hidup ialah kumpulan manusia dan bukan manusia. Contoh nama khas hidup manusia ialah Rania, Michael, Afia, Datuk Abdullah dan Cikgu Karupia. Contoh nama khas hidup bukan manusia iaitu haiwan dan tumbuh-tumbuhan ialah Coccus nucifera, iaitu nama botani bagi kelapa. Simiau iaitu nama kucing. Contoh nama khas tak hidup ialah Seremban, iaitu sebuah bandar. Proton Saga, jenama kereta dan Perkara 152 Perlembagaan Malaysia berkaitan undang-undang. Oh ya adik-adik, apakah pentingnya Perkara 152 Perlembagaan Malaysia yang Kak Kiki sebutkan sebentar tadi? Ya, Perkara 152. Perlembagaan Malaysia adalah tentang kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan negara kita, Malaysia. Oleh sebab itu, wajib bagi kita menguasai bahasa Melayu dengan betul. Namun, tidak dinafikan kedudukan bahasa lain untuk digunakan, dipelajari dan dikembangkan. Sekarang,
adik-adik lihat di keliling dan fikirkan lagi. Cuba catatkan seberapa banyak nama khas yang adik lihat dan yang terlintas dalam fikiran adik-adik. Lihat pula visual di sini. Cuba adik sebutkan nama am kepada beberapa benda. Kemudian berikan nama khas kepada benda atau haiwan yang adik-adik lihat. Kata nama khas mestilah ditulis dengan huruf besar pada huruf pertama, walaupun kata nama khas tersebut letaknya di tengah ayat. Perhatikan penggunaan kata nama khas dalam ayat ini. Aswad dan rakan-rakannya kagum apabila melihat bunga bougainvillea pelbagai warna di taman itu. Kumpulan murid itu terdiri daripada bangsa Cina, Melayu, India dan Kadazan. Pelbagai aktiviti diadakan di Taman Rekreasi Rehat Minda. Taman itu terletak di Bandar Seremban. Kehadiran anjing liar si Johnny telah menjejaskan kebersihan taman. Rumput semalu atau Mimosa pudica tumbuh di taman itu. Pokok herba Centella asiatica, iaitu pegaga yang berkhasiat untuk kecerdasan otak dan mengurangkan panas badan, juga terdapat di situ. Kata nama khas dalam ayat-ayat tersebut ialah aswad, bougainvillea, Cina, Melayu, India, Kadazan, Taman Rekreasi Rehat Minda, Seremban, Si Johnny, Mimosa pudica, Centella asiatica. Kesimpulannya, kata nama khas ialah perkataan atau rangkai kata yang memberi nama khusus kepada orang, benda dan perkara. Kata nama khas mestilah ditulis dengan huruf besar pada huruf pertama. Adik-adik, cuba susun huruf-huruf ini untuk membentuk perkataan atau singkatan kata nama khas. Bagus! Adik-adik memang cekap. Berapakah perkataan dan singkatan nama khas yang adik-adik dapat? Mari kita semak jawapan. Antara kata nama khas yang dapat Kak Kiki fikirkan ialah jawapan Ali, Kedah, Kadazan, Proton, Nilai, India. Sebelum pertemuan kita berakhir, Kak Kiki berikan latihan untuk adik-adik. Berdasarkan perbualan aswad dan rakan-rakan, senaraikan kata nama khas yang digunakan oleh tiga orang sahabat itu dalam perbualan mereka. Seronok ya, kita dapat berekreasi di taman yang dibina oleh kerajaan tempatan. Dapat kita beriadah dan menenangkan fikiran kita. Betul kata awak itu Aswad. Dengan berekreasi ini, kita dapat menjaga kesihatan di samping mengamalkan pemakanan sihat seperti memakan ulam pegaga atau nama batoninya Centella asiatica yang tumbuh di sini. Wah, awak pun pandai makan ulam. Saya juga begitu. Saya juga makan pelbagai jenis buah-buahan, antaranya buah punita granatum L atau delima. Buah itu mengandungi anti-tumor dan antioksidan. Cuba awak tengok di sudut sana tu. Sampah bertaburan di tepi tong sampah yang disediakan. Ini perbuatan pengunjung taman yang tidak ada kesedaran sivik. Burung gagak yang mengikut mitosnya berasal daripada anak derhaka yang bernama Si Tanggang turut mengotorkan taman ini. Mereka yang tidak menjaga kebersihan alam sekitar boleh dihukum di bawah Akta Alam Sekitar 1971 dan Akta Kilang 1974.
Mesra betul mereka, ya adik-adik. Adik-adik sempat menyenaraikan kata nama khas dalam perbualan mereka tadi? Mari kita lihat. Seronok ya, kita dapat berekreasi di taman yang dibina oleh kerajaan tempatan. Dapat kita beriadah dan menenangkan fikiran kita. Betul kata awak itu, Aswad. Dengan berekreasi ini, kita dapat menjaga kesihatan di samping mengamalkan pemakanan sihat seperti memakan ulam pegaga atau nama batoninya Centella asiatica yang tumbuh di sini. Wah, awak pun pandai makan ulam. Saya juga begitu. Saya juga makan pelbagai jenis buah-buahan, antaranya buah punita granatum L atau delima. Buah itu mengandungi anti-tumor dan antioksidan. Cuba awak tengok di sudut sana tu. Sampah bertaburan di tepi tong sampah yang disediakan. Ini perbuatan pengunjung taman yang tidak ada kesedaran sivik. Burung gagak yang mengikut mitosnya berasal daripada anak derhaka yang bernama Si Tanggang turut mengotorkan taman ini. Mereka yang tidak menjaga kebersihan alam sekitar boleh dihukum di bawah Akta Alam Sekitar 1971 dan Akta Kilang 1974. Setakat ini pertemuan kita. Jumpa lagi pada rancangan yang akan datang. Jangan lupa jaga kesihatan